Assalamualaikum. Berita pagi Sarawak edisi Ahad 10 Mei bersama saya Damia Kesendramanja bersiaran terus dari Studio HD Kuching. Dan kita mulakan dengan perkembangan ini. Sektor ekonomi di Sarawak dibenarkan beroperasi selasa ini. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Ugambas berkata keputusan itu dibuat selepas Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN meneliti laporan yang telah dibentangkan oleh Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak. Aktiviti sektor ekonomi dibuka dan dibenarkan operasi mulai dari 12 Mei 2020 di seluruh negeri Sarawak. Garis panduan pengoperasian telah disediakan dan selang dimaklumkan kepada semua pihak yang terlibat yang mengenai aktiviti-aktiviti yang dibenarkan dan aktiviti-aktiviti yang dilarangkan. Jelas beliau mana-mana pihak yang berhasrat untuk membuka semula aktiviti-aktiviti ekonomi hendaklah memaklumkan kepada jawatan kuasa pengurusan bencana bahagian masing-masing. Untuk itu, garis panduan pengoperasian sektor ekonomi yang ketat telah disediakan bagi memastikan langkah-langkah pematuhan dan pencegahan dipatuhi. Manakala pihak penguatkuasaan seperti pihak berkuasa tempatan, Polis Diraja Malaysia, Angkatan Pertahanan Awam, rela akan menjalankan pemantauan dan penguatkuasaan bagi memastikan pematuhan terhadap garis panduan. Sementara itu, mengulas mengenai isu sekatan jalan raya di negeri ini mula ditutup dan permohonan kebenaran pergerakan daerah ke daerah adalah tidak memerlukan kebenaran polis adalah tidak benar sama sekali. Pada hari ini, terdapat isu yang tular di media sosial yang mengatakan bahawa semua sekatan jalan raya di Sarawak akan ditutup serta merta mulai jam 6 pada 8 hari bulan tepat kemarin, di mana PDRM dan ATM hanya akan melakukan rondaan di bandar setelah sekatan jalan raya ditutup. Manakala untuk rentas sempadan di Sarawak, tidak perlu untuk memohon permit perjalanan daripada polis. Ini adalah satu perkara yang tidak benar. Untuk situasi di Sarawak, larangan pergerakan antara daerah adalah masih kekal sementara polis akan mendirikan sekatan jalan raya di semua sempadan daerah untuk mengawal pergerakan antara daerah dan orang ramai masih perlu memohon kebenaran polis untuk pergerakan antara daerah. Dato' Amar Douglas memberitahu demikian pada sidang media harian COVID-19 di Kuching. Dalam berita itu, 4 lagi kes positif COVID-19 direkodkan di Sarawak semalam. Pada sidang media sama, Pengarah Kesihatan Negeri Dr. Chin Zin Hing memberitahu 6 kriteria telah digariskan dan diteliti sebelum keputusan membenarkan sektor ekonomi dibuka semula selasa ini. 6 kriteria yang digariskan ialah kejayaan Sarawak dalam mengawal dan mencapai kadar 1.38% dalam kawalan penyebaran penyakit berbanding 1.32% di peringkat nasional. Ujar Dr. Chin, kerajaan negeri juga telah menggunakan sepenuhnya kapasiti kesihatan sedia ada termasuk mengesan, menyaring, mengasing dan menjejak semua kontak rapat yang dikenal pasti. Selain itu, kriteria risiko wabak diminimumkan dalam keadaan khas merangkumi fasiliti kesihatan iaitu garis panduan yang lebih ketat telah dikeluarkan bagi mengurangkan bilangan petugas kesihatan dijangkiti termasuk langkah pencegahan keselamatan dan kesihatan untuk pusat atau rumah penjagaan. Kerajaan negeri juga telah melaksanakan langkah pencegahan iaitu pembersihan dan sanitasi di tempat kerja, sekolah dan tempat awam. Untuk itu, jelasnya kerajaan negeri juga berjaya mengawal kes import iaitu dengan beberapa langkah termasuk tidak membenarkan warga asing masuk ke Sarawak dan pintu masuk sempadan diperketatkan serta warga Sarawak yang balik dari luar negara dan semenanjung dikuarantin dan dikeluarkan notis duduk rumah. Malah masyarakat juga telah dididik sepenuhnya dengan penglibatan bersama dan diberi kuasa untuk menyesuaikan diri dengan norma baru. Operasi pengesanan kes aktif ACD di Kampung Tabuan Lot Kuching diadakan semalam susulan satu kes kematian COVID-19 direkodkan dari kawasan berkenaan. Pengerusi Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Dato' Amar Douglas Ugambas berkata operasi secara bersepadu itu melibatkan pengesanan kes aktif kontak rapat kepada mangsa dan saringan dibuat terhadap penduduk di kampung tersebut. If we have not done the active case detection,
that positive cases can may, because some of them doesn't have symptoms. So they may be moving around, and moving around means spreading the diseases around. That will be a problem to him, to his family and to the society. Tambah beliau, pengesanan dibuat dari rumah ke rumah yang melibatkan 423 buah rumah dengan 2,100 populasi penduduk di kawasan itu. ACD yang ketiga ini diadakan selepas Taman Desa Ilmu dan Taman Uni Garden di Kota Samarahan. Usaha ini bagi mengesan dengan lebih awal jika terdapat kes-kes baharu, dan kaedah ini dilihat amat berkesan bagi membendung penularan wabak tersebut dari terus menular ke kawasan lain. Beliau memberitahu pemberita selepas mengadakan lawatan di Dewan Kampung Tabuan Lot Kuching bagi memantau operasi ACD yang melibatkan lebih 100 anggota dan pegawai Jabatan Kesihatan Negeri, Polis Diraja Malaysia dan Angkatan Pertahanan Awam. Dalam beritahu, Dato' Ahmad Douglas Ugah Embas mendedahkan JPBN masih menunggu siasatan terperinci kisah tular mengenai lelaki yang sedang menjalani kuarantin COVID-19 di sebuah hotel di Kuching yang merosakkan peralatan di bilik penginapan. Gambar keadaan bilik yang bersepah dan kerosakan peralatan hotel itu tular di laman sosial Facebook sejak Jumaat lepas mencetuskan kemarahan ramai netizen. Kebanyakan netizen kesal dengan perbuatan lelaki itu yang disifatkan tidak bersyukur dikuarantin di bilik hotel yang ditanggung sepenuhnya oleh kerajaan. Sebanyak 30 pusat kuarantin disediakan di Sarawak, iaitu Kuching, Miri, Bintulu, Limbang dan Sibu untuk rakyat Sarawak yang pulang dari luar negara, Semenanjung dan Sabah, dengan jumlah pesakit dalam pengawasan PUS adalah 3,542. Tiada perjanjian untuk pengurangan cukai jualan negeri SST terhadap Petronas bagi tahun ini. Menteri Muda di Pejabat Ketua Menteri Undang-Undang Hubungan Negeri dan Persekutuan dan Pemantauan Projek, Datuk Sharifah Sidah Said Ahmad Ghazali berkata, dakwaan jumlah cukai terkumpul bagi tahun lepas dan tahun ini berjumlah RM6.78 bilion berbanding hanya RM2 bilion amat mengelirukan. Datuk Sharifah Hasidah menjelaskan RM2 bilion yang dibayar oleh Petronas merupakan SST untuk tahun lepas dan tidak termasuk SST terkumpul yang dibayar oleh syarikat minyak lain yang beroperasi di negeri ini. Manakala jumlah SST yang akan dikumpulkan pada tahun ini belum dapat dipastikan. Namun ujarnya, penurunan kadar SST pada tahun-tahun mendatang bergantung terhadap hasil penyelesaian komersial yang akan dicapai menerusi rundingan antara kerajaan negeri, Petros dan Petronas. Hasil rundingan ini akhirnya akan membawa lebih banyak pelaburan dalam sektor minyak dan gas untuk mengekalkan pertumbuhan industri berkaitan. Ia secara langsung membolehkan negara melalui Petros mempertingkat penglibatan dalam industri petroleum sekaligus memperoleh bahagian yang lebih adil dalam pendapatan dari minyak dan gas serta produk petroleum yang dihasilkan dan dikeluarkan di Sarawak. Datuk Sharifah Hasidah berkata demikian menerusi kenyataan di Kuching. Sarawak mampu mengurus serta mengawal sistem ekonomi yang kukuh terutama dalam menghadapi COVID-19 yang telah menjejaskan ekonomi negara. Menteri Muda Hal Ehwal Korporat dan Unit Komunikasi Awam Sarawak Abdullah Saidul memberitahu Perintah Kawalan Pergerakan yang dilaksanakan hampir 2 bulan telah memberi kesan dari segi sosioekonomi terutamanya kumpulan yang tidak mempunyai pendapatan tetap dan juga golongan peniaga. Dalam konteks ini, Abdullah Saidul menjelaskan Sarawak mengambil inisiatif dengan memberi bantuan menerusi program bantuan khas Sarawak Kusayang dalam meringankan beban yang dihadapi oleh golongan terjejas. Setakat ini, ujar beliau, kerajaan negeri telah membelanjakan kira-kira RM1.45 bilion kepada individu yang layak menerima bantuan. Jumlah tersebut tidak termasuk dengan kos RM16.4 juta bagi skim bantuan makanan. Dalam peritu, beliau yang dihubungi pemberita di Kuching berkata kerajaan negeri juga bersedia untuk kehilangan pendapatan kira-kira RM16 juta menerusi diskaun bayaran bil air dan elektrik, cukai tanah dan pengecualian untuk bayaran lesen hotel. Secara keseluruhan, kerajaan negeri tanpa menggunakan dana simpanan terbukti mampu menjalankan tanggungjawab sebagai penyumbang utama dalam pelbagai bantuan. Ini termasuk bantuan untuk petugas barisan hadapan sebagai penghargaan dalam mengekang penularan wabak COVID-19 ini.
Bantuan tambahan RM750 kepada peniaga dan penjaja kecil seperti yang diumumkan Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg Jumaat lepas disambut baik oleh para peniaga di Sibu. Pengerusi Persatuan Peniaga Islam Taman Selera Harmoni Sibu, Abdul Taib Rosli berkata, bantuan ini sekaligus membantu meringankan beban para peniaga yang terkesan sepanjang PKP dilaksanakan. Nya dapat meringankan sikit beban lah perbelanjaan kami orang semasa PKP itu, kerana rata-rata peniaga dan penjaja tu berdagang adalah salah satu daripada mata pencarian, tidak apa? Kami rasa bersyukur lah, kita pun dah PKP pun dah lama tak berjual kan, penempatan kita pun dah rasa kurang sikit. Dapat umum ni kita rasa bersyukur sangat. Kira meringankan beban kami orang penjaja kecil lah. Kami rasa bersyukur lah kena ada bantuan ya untuk membantu kami macam berniaga tu lah. Kami amat-amat bersyukur dan ribuan terima kasih lah pada KM kita nak yang memberi bantuan. Setiap penjaja dan peniaga kecil yang berdaftar dengan pihak berkuasa tempatan akan menerima secara keseluruhan sejumlah RM2,250. Umat Islam di negeri ini diminta untuk terus patuh kepada Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB, termasuk tidak melakukan solat berjemaah di masjid atau surau. Pegawai Hal Ehwal Islam Pejabat Agama Islam Bahagian Kuching, Awang Salmi Awang Sabudin berkata, ini kerana Sarawak masih tidak membenarkan solat berjemaah selaras dengan pelaksanaan PKPB. Dan insyaAllah setakat ini kita masih lagi mengikut SOP yang sedia ada. Kita masih lagi tidak membenarkan penduduk untuk melaksanakan solat berjemaah. Jelas beliau, pelaksanaan solat berjemaah, solat sunat raweh dan sambutan Hari Raya Aidilfitri bergantung kepada arahan semasa. Beliau berkata demikian di Kuching selepas pengagihan bubur lambuk bersempena Nuzul Al-Quran peringkat bahagian Kuching di Masjid Darul Falah, Kampung Tabuan Haji Drahman. Sebanyak 1,600 pek bubur lambuk telah diagihkan ke masjid dan surau sekitar Kuching. Baik saudara, sekian perkembangan berita dari Sarawak. Sentiasa patuhi amalan pencegahan COVID-19. Jaga kebersihan diri anda dan amalkan penjarakan sosial ketika berada di luar. Saya Damia Kesendamanja. Assalamualaikum dan salam hormat.